Okay, hello, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. So, jadi ini saya nak update forecasting analisis dekat korang semua. Okay, so hari ini merupakan hari Isnin dan hari Isnin baru saja opennya market. Okay, ini kita nak tengok possibility yang kita boleh ambil lah untuk hari ini dan seterusnya. So, as reminder untuk korang semua, kalau kita tengok dekat monthly, kita ada lagi 25 hari untuk dia siap. Okay, so untuk last month seperti yang kita analisis dekat monthly ini, okay, kalau dia nak melakukan penurunan candlestick last month, perlulah ada breakout candlestick bullish ini. Tapi untuk last month dia tak berjaya, and then dia naik kembali ke atas. So kita akan tengok possibility daripada weekly, daily dan H4, apa yang korang boleh ambil dan prepare. So sekarang ni kalau kita tengok dekat weekly punya time frame, weekly dah pun buat satu direction yang baru dekat kita, iaitu buy sebagai follow arah. So macam last week, kita punya direction adalah di atas high shadow dan bawah lower shadow candlestick weekly ini, betul? Dan last week dia dah pun break di atas high shadow dan bawah lower shadow dan buat satu direction yang baru. So dekat sini, untuk minggu ni possibility untuk dia naik ke atas kembali itu ada. Tetapi kita kena lihat sama ada tak possibility yang dia boleh pull back kat kita ataupun tidak, ataupun dia boleh terus naik ke atas pergi dekat tempat resistance weekly yang seterusnya. So dekat sini, okay, kalau kita kira pip, so dia bagi dekat kita atas 500 pip, 517 pip. So kat sini kita akan marking di atas high shadow dan di bawah lower shadow dia. Okay, ni kita letaklah high shadow weekly buy sebagai follow arah. Okay, and then kita ada lower shadow weekly buy sebagai follow arah. Okay, so kita dah dapat lihat weekly buy sebagai follow arah. Dan weekly ini seperti yang kita faham directionnya, okay, weekly buy sebagai follow arah, dia perlukan sokongan daripada daily punya time frame, dan daily perlulah buy sebagai follow arah. Okay, lebih cantik, ataupun dia buat breakout sebagai buy. Okay, so bila kita tengok dekat daily punya time frame, okay, daily punya time frame untuk last week pun sama, dah pun buat satu direction yang baru dekat kita. So kita dapat lihat direction last week dia buat buy sebagai lawan arah juga, betul tak? Ni saya analisis dekat korang. Kat sini time ni adanya resistance yang strong kat sini, dia boleh turun, and then dekat breakout buy ini pun dia boleh naik ke atas. Okay, dan dia naik ke atas dan melakukan satu direction yang baru. Sebab apa dia naik? Sebab itu kita nak tengok dekat H4. So kita kena tengok dekat H4 juga tau. Why dia naik and then dia tak nak turun ke bawah, kan? Okay, so dekat daily ni, okay, kita akan marking di atas high shadow dan di bawah lower shadow dia. Okay, so kenapa saya cakap buy sebagai lawan arah adalah, kalau kita kiraan pip dalam daily ini, dia bagi kita 205 pip. So maksudnya apa? Maksudnya dia bawah daripada 300. So that's why daily ini buy sebagai lawan arah. Daily high shadow daily buy sebagai lawan arah, and then bawah ni lower shadow daily buy sebagai lawan arah. Okay, so dekat sini daily ini kalau kita kira dalam percentage, possibility kebiasaan candlestick ini nak pullback adalah di tempat 50%. So sekarang ni hari Isnin, dia baru je sampai dekat point 25% dan melakukan kenaikan. Okay, so kita akan lihat di mana possibility yang dia boleh pullback ataupun dia tak nak pullback, and then dia terus naik ke atas. Okay, sebab apa saya cakap ada possibility dia pullback? Sebab di area sini dah pun dipecahkan resistannya. So kalau ikutkan based on market structure, possibility untuk dia pullback and then dia naik kembali ke atas. Okay, so kita akan lihat dekat H4 punya time frame apa possibility yang korang boleh ambil lah. Okay, so kalau kita tengok dekat H4 pun dah buat satu direction yang baru dekat kita. Okay, so macam yang kita marking last week kita marking candlestick ini, betul tak? Okay, dan candlestick ini buat dekat kita buy sebagai follow arah. Sebab apa? Sebab dia dah pecahkan direction sebelumnya, yang ini. Okay, and then ni pun sama, dia dah pecahkan. Okay,
So ini kita punya direction pada waktu itu, and then dia pecahkan oleh candlestick bullish ini. So kat sini the latest one candlestick bullish yang kita ada sebagai direction yang baharu. Okay, so bila kita kira kiraan pip dia bagi kita 97 pip. So maksudnya dia buat dekat kita H4 buy sebagai follow arah. H4 buy sebagai follow arah, maksudnya ada possibility yang dia boleh naik lagi ke atas. Tetapi kita kena ingat, hari ni baru hari Senin, weekly baru je siap, daily baru je siap, dan H4 4 jam sekali siap. Okay, so kalau kita nak tengok direction secara keseluruhan, okay, so kita dapat lihat dekat sini daripada weekly, daily dan H4. Weekly bagi dekat kita apa? Buy sebagai follow arah. And then daily bagi kat kita buy sebagai lawan arah. H4 bagi dekat kita buy sebagai follow arah. Okay, so sekarang ni ceritanya adalah weekly kita perlukan sokongan daripada daily. Daily kita nak buy sebagai follow arah supaya dia follow direction weekly. Okay, tapi yang kita ada sekarang hanyalah breakout sebagai buy, dan ada possibility yang dia boleh turun ke bawah juga. So cerita dekat sini kita akan more tengok kepada daily dan H4 lah, untuk kita decide sama ada dia nak naik ataupun dia nak turun ke bawah. Okay, so sekarang daily dia buat buy lawan arah, dan kita perlukan sokongan daripada H4. H4 bagi dekat kita buy sebagai follow arah, maksudnya dia tak tally dengan direction daily ini. So buy lawan arah sepatutnya dekat H4 ni dia perlukan H4 sell sebagai follow arah ataupun BO sebagai sell untuk dia turun ke bawah lah. Okay, so untuk last week dekat area sini pun tak ada satu pun breakout sebagai sell, ataupun yang terbaik adalah sell sebagai follow arah, dan dia keep on naik ke atas, keep naik, dan naik lagi ke atas. Okay, so untuk hari ini pun sama, jika tak ada H4 sell sebagai follow arah, okay, so kita akan monitor possibility untuk dia pullback dan naik kembali ke atas. Okay, so sekarang ni kita boleh nampak dekat H4 ni, okay, kita marking dahulu di atas high shadow dan di bawah lower shadow dia. Okay, H4 buy sebagai follow arah. Okay, and then H4 lower shadow dia, lower shadow H4 buy sebagai follow arah. Okay, so di sini kalau kita tengok daripada percentage of candlestick, dia dah pun pullback dekat 0.50% untuk melakukan kenaikan ke atas. Okay, ni korang alert, korang dapat ambil dalam average 50 pip lah. Okay, so kalau kita nak tengok berkenaan dengan trending, okay, ni saya lukiskan kat korang dengan trending. So bila kita tengok dekat daily, kalau kita tak nak ambil dekat part shadow, cantik tak kita nak ambil kan? So kita try tengok cantik ataupun tidak kalau nak ambil shadow. So kalau kita tengok kat shadow kat sini, ada possibility yang dia boleh naik sampai atas tu dan baru dia turun. Okay, and then mana lagi? Kalau dekat bawah ni, okay, kalau kita tarik macam ni, dia dah pun melakukan kenaikan. Okay, nampak tak? First point, and then dia bagi second point, and then dia naik ke atas, dia cuba naik. Okay, so mana lagi yang kita boleh ambil? Alright, so dekat sini daily ada possibility yang dia boleh terus direct ke atas lah, kan? Tapi kita kena lihat lah mana dia nak pullback dekat H4 punya time frame. Sebab apa? Sebab sekarang ni kalau kita nak ambil position sebagai sell, waiting game kita adalah breakout di bawah lower shadow H4 ini untuk dia turun lah. Okay, dia macam ni. Okay, so kalau dia nak turun direct pun, kalau tak ada news, tak adalah kan, dia boleh turun direct, terus turun. So kita kena alert lah kat situ. Okay, okay, sekejap. Okay, ni daily punya tadi. So kalau kita tengok dekat H4 punya trending, so kalau kita nak ambil shadow dia kurang cantik, so kita try ambil. Okay, dari sini.
Okay, so dekat sini kita dapat lihat possibility untuk the pullback pun sama di area situ. Dan dia dah pun cuba naik. Okay, so kita lihat lagi sama ada dia teruskan kenaikan ataupun tidak kan. Okay, so mana lagi kita boleh ambil? So kalau kita tengok yang paling jelas kat sini, possibility dia dekat area sini, some of area sini lah, sini, and then okay, and then lagi satu kalau kita boleh ambil. Okay, so kalau kita nak ambil dekat sini, sini dia jauh sikit lah kan, dia jauh sikit. Okay, untuk dia naik kembali ke atas, tapi ada je possibility yang dia boleh naik macam ni. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok berkenaan dengan trending, okay, so dia macam ni tau. So daripada sini dia naik, and then dia naik macam ni. So tak mustahil dia main-main kat sini, and then dia naik kembali ke atas. Okay, so itu korang kena alert lah. Okay, so dekat sini possibility untuk kalau dia break, okay, so kita akan ambil position sebagai sell. Tapi kita kena alert lah dengan risiko-risiko. Kalau dia buat macam ni, risiko di atas ni lah jika dia break kembali kan. Okay, so far kalau nak mengambil position sebagai buy, risiko kita adalah di bawah lower shadow H4 ini jika dia break dengan body. Okay, macam tu. So clear tak? So fully korang clear lah. And then macam last week pun yang kita marking, okay, kita marking kat mana semalam? Last week ni kan. Okay, ni yang saya bagi kat korang masa forecasting lepas. Okay, and then pada malam baru dia gerak kan, betul tak? Jumaat tu kan, baru dia gerak naik ke atas. Okay, so make sure korang alert dengan pergerakan price masa supaya korang dapat possibility yang terbaik untuk ambil position yang cantik. Okay, alright. Then so kalau kita tengok ada ke trending yang lain ni. Okay, so kalau so far kita tengok macam ni. Okay, macam ni je lah kita boleh ambil. Okay, alright. So kalau korang nak mengambil position sebagai buy ataupun sell, okay, make sure korang kena monitor dekat H4. So far H4 ni masih lagi tak ada breakout sebagai sell untuk turun ke bawah kan. Tapi kita tengoklah dia pullback sampai mana. Okay, so kalau untuk direction, kalau dia turun ke bawah, itu hanyalah untuk pullback sementara untuk dia naik kembali ke atas. Cumanya kita kena prepare. Okay, in case direction dia mula berubah kan. Okay, sebab apa? Sebab daily buy sebagai lawan arah, so dia perlukan H4 sell sebagai follower arah untuk turun. Okay, so fully korang clear dan jelas apa yang saya cuba nak sampaikan. Okay, so kalau kita tengok dekat daily, daily tadi, itu tadi kita ambil shadow kan tadi. Dan kalau kita ambil dekat sini, okay, so kalau dekat sini possibility dia untuk pullback di area lower shadow H4 lah kalau low risk. Okay, so kita tengok macam mana, sama ada dia bagi pullback ataupun tidak, ataupun dia terus direct naik hari ni ke atas kan. Okay, itu pun ada juga possibility yang dia boleh terus naik tu. Okay, tapi kita perlukan hari ini punya candlestick daily lah kan. So kalau dia nak naik pun dekat daily, possibility yang dia boleh sampai adalah di area-area sini kan, di area sini. Okay, barulah dia boleh turun. Tak adalah macam ni dia boleh turun direct kan. Cuma kita kena monitor juga dekat H4 supaya
kita dapat satu clear directionnya, kan. Sebab dekat H4 waiting game kita adalah kita perlukan breakout sebagai sell ke bawah. Itu waiting game yang korang perlu prepare macam last week. Okay, contoh paling senang kita tengok kat sini lah, kan. Kat sini dia buat H4 buy sebagai follower, betul tak? Kan, and then dia pull back sampailah di tempat low risk sini, barulah dia naik ke atas. So sama juga kita tengok kat sini, sama ada dia bagi kita pull back sampai kat low shadow ni untuk dia naik kembali ataupun tidak. Okay, ataupun dia turun ke bawah, dia break, lepas tu dia bagi kita untuk turun balik ke bawah. Okay, sampai di area-area sini juga, kan. So itu sahaja. Hopefully korang clear dan jelas. Okay, and then kalau korang nak gabungkan dengan mana, daily punya percentage pun boleh, tak ada masalah. Okay, macam ni. Okay, kan. So yang mana tempat kita marking tu lower shadow dia ngam-ngam di tempat 50%. Okay, dan di sini pun tempat-tempat yang low risk daily untuk dia naik kembali, kan. Okay, tapi apa-apa pun make sure alert dengan pergerakan price semasa untuk korang mengambil point entry yang terbaik lah. Okay, sebab di tempat high risk ni pun ada possibility yang dia boleh tarik naik ke atas. Cumanya hari ni baru open market, kan. So kita lihat lah sama ada dia bagi kita pullback ataupun tidak, ataupun dia buat satu direction baru untuk turun balik ke bawah. Okay, so itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua.